Assalamualaikum. Hari ni aku nak pergi layan game international, geng. SEL Elite JDT bertemu dengan Shanghai Shenhua. So match yang kedua ni JDT akan bermain di halaman sendiri. Sekarang ni pun aku tengah tunggu kawan-kawan aku sampai. Sambil tu kita ronda-ronda dekat sini. Alright geng, kawan-kawan pun dah sampai. Satu kampung aku bawa. Nampak? Ada orang. Main kampung. Aduh. Dua orang ke? Siut tengah. Okay, jom. Let's go. Kita terus ke SSI. Ngam-ngam tengah hari, geng. Kita sampai dekat sini, perut pun dah lapar ni. Kita singgah makan kejap lah. Dekat mana, Jad? Garing kambing 40. Garing kambing 40 hari? Kenapa tak 30 hari? Tak tahu. Kenapa tak 40 hari, perut aku pun tak tahu. Kita makan dulu, geng. Lapar dah ni. Alhamdulillah, sampai juga kita ke Stadium Sultan Ibrahim. Macam mana Peace buat pertama kali? Dekat luar je? Dekat luar je. Dia macam vibe-vibe Europe sikit lah. Vibe-vibe Europe. Kat luar dah vibe-vibe Europe ni. Belum masuk lagi. First time kan, baru sampai. Kita nak ronda-ronda dulu lah. Nak bawa ni yang budak first time ni. Cuci-cuci mata dulu. Okay, let's go. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Assalamualaikum, bang. Salam. Nama siapa, bang? Nama? Nama Apple. Apple eh? Dari mana? Daripada JB lah. Oh, sini je lah. Saya nak tanya prediction je, bang. Sebab first match tadi main dekat China sana. Seri je? Betul. Weh, boleh tahan. Betul. So ni sekarang main dekat alamat sendiri, agak-agak berapa malam ni? Kasih up lah 3 lah. 3 kosong. 3 kosong eh. 3-1 lah tempat sendiri ya? 3-1 eh? 3-1 lah. Alamak, bagi sendiri apa? Bagi chan lah. Kat home kita berharap dapat 2-0. Bang, tak cukup bang. 5. 2 cukup. Cukup eh. 4-1. 2-1. 2-1. 2-0. 3-1 dah. 3-2 eh? 3-0. 5? 4-1. Oh, 4-1. Aku rasa semua tempat kita dah masuk dah. JDT, Direct Store, Markas dah masuk, Ice Cutting tadi dah masuk. Ada satu tempat je aku cari tak jumpa. Apa? Aku ingat dah gunting rambut. Oh, belum lagi. JDT apa? JDT Barbershop eh? Dia tengah cari orang yang barber. Wah, aku dah sembang 1,000 lah nak gunting rambut. Lu punya sembang. Okay, jom lah. Kita nak masuk ke dalam stadium dah. Jumpa kat dalam. Channel layang popcorn. Meriah warna-warni. Mana kita yang kuaci? Kuaci eh. Dia rasa macam mana? Dia macam tu. Rasa buah-buahan lah. Oh, aku ingat rasa popcorn, rasa buah-buahan eh. Bahan. Game malam ni bang, lawan kelab China ni. Shanghai apa bang? Shanghai Shenhua. Shenhua eh. Itu hari main away satu sama sama lah. Dua sama kan? Dua sama. Boleh boleh seri kan. Kali ni main kat tempat sendiri ni bang. Okey. Macam mana bang? Boleh makan tak? Rasa memang boleh punya, rasa 3-0 lah. 3-0. Saya 5. Lagi. Dah 2-2 cukup abang. Okay, cukup lah. Abang. Just 3 poin je penting. Ya, yeah, betul, betul, betul. 3 lah. 3 eh? 3-1. Baik hati betul. Ramai tu. Bagi 1. Baru shock lah. 3-2 lah. Dia kena melencak lah. Yo, CEO. Malam ni boleh makan tak? Makan tu insyaAllah lah boleh. Tapi dia bukannya dengan satu jaringan yang besar lah. Home advantage. Night ni tau. Balik dia overseas. 5 takkan tak boleh 5. Okay, weh, aku datang dia jauh ni minta 5. Baru lah, shock tu. Sikit. Dan hua lah siap. Thank you.
Wei, baiklah Nasu. Wei, baik. Wei, baik. Wei, rep. Rep. Obrigon, lambat Obrigon. Wei. Offside lah geng. 1-0 balik, 1-0. Gol dibatalkan. Oh. Alright gang, tamat separuh masa pertama kan. JDT 2 Shanghai Shenhua 0 kan. JDT bermula dengan garang gila lah. Memang tekan gila-gila. Aku rasa memang diorang memang push kau-kau gila untuk cari gol lah. Then then dapat 2 gol eh. Arif Aiman, Obrigon. Kalau nak diikutkan eh, lepas JDT dapat 2 biji, nampak game agak slow down sikit. JDT hanya tunggu dan cuba melakukan counter-attack daripada kesilapan-kesilapan Shanghai kan, Shanghai Shenhua ni. Dan kalau nak diikutkan Jan, kau rasa dah berapa biji sepatutnya separuh masa pertama ni Jan? 6-0 kan? Aku rasa 5-6 macam tu lah. 6-0 ada goal offside lah tadi, ada chance daripada Obrigon lagi kan. Tak yang mula-mula tu. Aku rasa Jan, aku kena simpan suara sikit lah untuk saya geram. Hampir-hampir hilang suara tadi. Okay, kita tunggu separuh masa kedua. Adakah JDT berpesta jaringan bertemu dengan kelab daripada mana? China? Kau jangan sebut tu. Okay. Daripada China. China. Apa? Cakap hal nanti. Okay, dah start. Dah separuh masa yang kedua. Come on JDT. Bagi 2-3 biji lagi. Baik, siap.
yang dinanti-nantikan. Back show, back show. Oh. Aku rasa tadi detik-detik cemas juga ah. Keeper JDT tu berani betul main kat tempat sendiri eh. Dia bosan. Aku rasa aku syak dia bosan aja eh. Tak ada kena serang tu. Tak ada travel bahaya eh. Bosan kawan dia tadi. Bosan. Cemas juga ah. Muniz! Ini kalau dah pakai torchlight ni, apa tanda-tanda dia kawan-kawan? Ah, 100% menang lah ni. Weh, aku rasa kan Syahai ni kalau betul nak go sebiji ni kan, aku rasa dia kena pinjam Muniz lah ambil fikir. Pinjam Muniz? Pinjam Muniz. Weh. Dia punya player, semua defend lah aku rasa. Semua defend? Ah, di atas semua defend, tak boleh nak buat gol. Kita pun dapat kosong lah. Gila. Tapi aku rasa tim Cina hari ni memang ketapau 3 biji kan. Shanghai Port pun 3 je dia. Shanghai Port 3 je kan? 3 je kan? Lain macam. Tak sisir lah datang daripada jauh. So dengan kemenangan ni, terubatlah sikit hati dekat Paroi tu bagi geng. Luka masih ada. Ada. Okey. Aku rasa kita jumpa di lain hari ah. Esok pun kerja, memang barang yang cerita dia. Jumpa lain di lain hari. Bye. Bye. Aku rasa kan Negeri Sembilan lagi better lagi ah. Dapat juga sebiji tu kat sini. 3-1. Betul. Shanghai Shenhua. Kosong. Kosong. Dah. Cukup. And.